Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita akan bertemu dengan malam ganjil yang pertama di dalam 10 malam terakhir Ramadan. Itu adalah salah satu malam yang disebutkan oleh Nabi SAW, malam yang berpotensi menjadi malam Al-Qadar ataupun Lailatul Qadar. Dan kita lihat ramai yang berkongsi tentang ayat-ayat, hadis-hadis yang memberikan semangat untuk kita mengejar malam Al-Qadar. Ada yang berbicara tentang surah Al-Qadar itu sendiri, betapa hebatnya apa yang berlaku pada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Para malaikat turun, Jibril AS pun turun, dan kita bercerita bagaimana pada malam itu Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan qadar pada malam itu sehingga malam Al-Qadar yang seterusnya untuk tempoh 1 tahun. Dan banyak aspek-aspek motivasi yang disebutkan untuk kita mengejar beribadah, jangan rugikan peluang dan kesempatan ini, dan kita ingin menghabiskan Ramadan dengan satu penghabisan yang terbaik insya-Allah. Namun ada dalam kalangan kita, mungkin diri kita sendiri, kita mendengar pelbagai bentuk dorongan dan motivasi untuk kita beribadah, tapi kita barangkali terperangkap dengan emosi-emosi negatif yang kita rasa seolah-olah kita terkalahkan oleh emosi tersebut. Ada orang yang terlalu bimbang tentang masa akan datang, ada yang dirudung kesedihan, kemurungan, dan dia dengar tapi dia tak rasa dia mampu buat, dia rasa dia tak terdaya nak kejar apa yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada malam Al-Qadar. Namun kalau kita lihat, Nabi SAW pernah ajarkan satu doa untuk kita lawan emosi-emosi yang kita sifatkan sebagai emosi negatif, emosi-emosi yang membunuh semangat, emosi-emosi yang menyebabkan kita tidak produktif. Dan di sebalik doa ini juga ada satu kisah yang menarik yang memberikan konteks supaya kita dapat faham doa ini pada waktu bila Nabi ajarkan dan bagaimana kesannya kepada orang yang membaca doa tersebut. Dan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri, Nabi SAW masuk ke masjid Zata Yaumin. Satu hari Nabi masuk ke masjid pada waktu yang mana pada waktu tersebut orang tak berada di masjid, orang keluar bekerja, sibuk, barangkali pada waktu awal ataupun waktu duha, pada waktu pagi kan, orang lepas sembahyang subuh dah habis berzikir dan sebagainya, dah siap-siap keluar bekerja, sibuk. Jam 9, 10 pagi, mana ada orang pergi ke masjid waktu itu kan. Tapi bila Nabi SAW masuk ke masjid, Nabi nampak ada seorang lelaki Ansar duduk seorang diri dan kelihatan macam sedih, macam keseorangan, dan nama dia Abu Umamah radhiyallahu an. Nabi SAW sebagai seorang murabbi, sebagai seorang nabi, sebagai seorang sahabat, Nabi concern, Nabi tanya kepada sahabat ini, "Ya Aba Umamah, ma li araka jalisan fil masjid ghairi waqti salah?" Wahai Aba Umamah, kenapa aku lihat engkau duduk di masjid pada waktu bukan waktu solat? Seolah-olah macam kita tanya kepada sahabat kita yang kita nampak sendirian dan pada waktu yang bukan waktu orang pergi ke masjid kan. Mungkin kita sendiri pernah ada pengalaman hari-hari yang mungkin kita down betul, emosi kita teruk, kita tak tahu nak buat apa, nak pergi kerja pun tak larat, tak rasa semangat, kita ambil cuti, emergency leave ke apa, kemudian kita pergi ke masjid, kita duduk seorang-seorang berdoa, menangis, baca Quran, nak mencari semula semangat kita yang hilang, emosi kita yang sangat kuat membenamkan semangat kita. Lalu Nabi tanya kepada sahabat ni menjawab, sahabat ni kata, qala humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, aku ditimpa ataupun berada dalam keadaan yang sangat anxiety. Aku sangat dalam keadaan runsing memikirkan masa akan datang. Dan aku juga dibelenggu dengan hutang. Dan itu membuatkan dia berada di masjid pada ketika itu dengan satu perasaan yang sangat sedih dan itu menyebabkan dia tidak keluar bekerja lah, kalau kita lihat dalam konteks tersebut. Sebagai seorang murabbi, sebagai seorang pemimpin umat yang betul-betul mengasihi dan inginkan kebaikan untuk semua orang, Nabi SAW begitu memahami konteks emosi sahabat tersebut. Nabi tak kata, barangkali mungkin sebahagian kita bila tengok orang macam tu, kita kata dah tak payah nak sedih-sedih, kau ada hutang pun banyak kan, kalau kau sedih apa pun tak jadi, pergi keluar kerja, at least kau dapat income, kau boleh bayar hutang kau. Kita mungkin akan cakap macam tu. Mungkin ia menawarkan solusi, tapi ia tidak ada empathy. Kalau kita lihat bagaimana Nabi SAW berinteraksi, Nabi kata,
Nabi bila dengar Abu Umamah bagi tahu dia dalam keadaan sedih dan dibelit oleh hutang, Nabi kata, afala uallimuka kalaman, nak tak aku ajarkan kau satu kalaman, satu ungkapan, satu doa, idza anta qultahu adhhaballahu azza wa jalla hammaka wa qada anka dainak. Nak tak aku ajarkan kau satu ungkapan, satu doa yang mana kalau kau baca doa tu, kalau kau sebut perkataan-perkataan ini, Allah Subhanahu wa taala akan hilangkan hammak, ham ni perasaan sedih, murung, anxiety, anxious, wa qada anka dainak, dan Allah akan bantu kau melunaskan hutang kau. Kita yang dengar sampai setakat ni pun kita dah excited. Tentu ya Rasulullah, ajarkan apa doa tersebut. Begitulah sahabat ini Abu Umamah menyebut, qultu bala ya Rasulullah, bagi tahu, tentu ya Rasulullah, bagi tahu apakah ia. Lalu Nabi pesan, Nabi kata, baca doa ini pada setiap hari waktu pagi dan juga waktu petang. Okey. Barangkali ramai juga sahabat yang pernah membaca doa ini, pernah hafal doa ini dan mengamalkannya hari ini dengan konteks cerita di sebalik doa ini. Dan kita berada di 10 malam terakhir Ramadan. Kita tak mahu dikalahkan oleh emosi lemah, emosi kemurungan dan kesedihan sehingga kita tidak dapat beribadah. Jadi kita nak juga belajar balik doa ini dan kita nak hafal dan memahami setiap makna yang berada di sebalik setiap perkataan. Doa tersebut berbunyi, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku bermohon perlindungan daripada Engkau daripada perasaan ataupun emosi al-ham dan juga wal hazan. Ham ni apa? Ham ni kita khawatir, kita runsing, kita bimbang, kita punya anxiety tinggi, anxious apabila kita memikirkan tentang masa depan. Dan perkataan al-huzn pula adalah satu perasaan sedih di atas apa yang sedang kita lalui pada ketika ini. Kedukecitaan, mungkin ada musibah yang ditimpa. Pada ketika ini kita sedang merasakan al-huzn. So kita mohon perlindungan daripada dua emosi ini, daripada mengalahkan kita, daripada menyebabkan kita rasa tak terdaya. Dan selalunya dua emosi ini akan membuahkan dua lagi keadaan yang seterusnya, yang mana Nabi ajarkan juga kita mohon perlindungan, yang mana doa tersebut bersambung, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal. Aku juga mohon berlindung kepadamu ya Allah daripada perasaan rasa lemah dan juga rasa malas. Kan bila kita asyik murung, kita sedih je, kita tak rasa nak buat apa pun, kita rasa lemah, bosan, kita dah tak ada perasaan nak buat apa-apa yang menarik, sehingga kita pun jadi malas nak cuba bangun daripada katil dan pergi buat something, at least pergi jogging ke kan, nak naikkan semangat pun kita rasa sangat lemah, kita rasa sangat malas. Dan itu kemudian akan menimbulkan, bila ia berlarutan, apabila kemurungan, kesedihan, kelemahan, kemalasan ini berlarutan, dia akan membuahkan perasaan yang seterusnya, iaitu wa a'udzubika minal jubni wal bukhl. Kita mohon perlindungan, ya Allah, lindungi aku daripada rasa pengecut dan juga kedekut, merasa kikir. Kan kita dah mula rasa lemah dan kita jadi inferior dengan orang lain. Jadi kita jadi pengecut, kita nak cuba benda baru, kita takut, kita nak utarakan pendapat, kita takut, kita rasa kita ni tak ada nilai, kita rasa kita ni orang yang tak berfungsi dalam masyarakat. Dan itu juga kemudian menyebabkan kita jadi bakhil, kita jadi takut nak memberi, takut kita pun tengah susah kan, ibaratnya ada orang minta sedekah, ada orang minta sumbangan, kita pun tak rasa nak bagi sebab kita rasa aku pun lagi perlu kot, macam mana aku nak bagi kan. Ataupun orang mungkin datang minta nak ajak makan, ataupun nak minta tanya beberapa benda, kita rasa tak nak bagi apa-apa, kita tak nak ada kontak dengan dia, kita tak nak bagi sikit masa pun untuk orang tu, so kita jadi bakhil. So kita mohon lindung daripada dua benda tu. Dan yang terakhir, Nabi SAW ajarkan, wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahri rijal. Aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah daripada dibelenggu ataupun dikalahkan, dicekik oleh hutang dan ditekan oleh manusia, ditekan oleh rijal. Wa qahri rijal, paksaan rijal. Biasanya kalau kita ingat, orang yang berhutang ni, apabila hutang dia semakin menggunung, dia tak dapat bayar, apa berlaku? Belitan tersebut menyebabkan dia kemudian terperangkap menjadi golongan yang ditekan oleh orang yang memberikan hutang. Kan ramai orang hari ini dalam pandemik COVID-19 yang income dah tak ada, saving pun dah kering habis, terpaksa meminjam. Nak pinjam duit ni bukan senang. Bila kita ni susah, bukan senang kita pergi bank nak bagi, bank tengok kita pun tak ada income. Jadi ramai orang pergi kepada alung kan, peminjam-peminjam yang tak berlesen ni. Bila dah pinjam, interest dia pula sangat tinggi, dah lah riba.
interest dia melalut-lalut tinggi. Dia tekan kita, dia kejar, dia campakkan cat di rumah kita, dia tangkap gambar anak kita, dia ugut kita, dia kejar kita. Dan ramai hari ni orang susah di Malaysia yang berpindah randa, terpisah keluarga sebab lari daripada cengkaman ataupun paksaan buruan orang-orang yang memberikan hutang. So kita mohon kepada Allah SWT perlindungan daripada semua emosi-emosi negatif dan keadaan negatif ini yang boleh menyebabkan kita lumpuh, ibaratnya tak mampu beribadah, tak ada semangat, tak ada rasa hopeful tu, tak ada rasa optimism tu, dah tak ada. So kita mohon lindung, semoga Allah bantu. Dan Abu Umamah cerita dalam hadis ni di bahagian terakhir, qala fa fa'altu dhalika fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni daini. Masya Allah, Abu Umamah menyebut radhiyallahu an, aku membaca doa ini dan Allah Azza wa Jalla telah menghilangkan perasaan sedih, anxiety aku, dan aku telah berjaya melangsaikan hutang aku. Ini testimoni daripada seorang sahabat. Jadi sama-sama kita berdoa dengan doa ini, semoga 10 malam terakhir ini dan seterusnya kita dapat terus menguatkan tekad dan semangat kita, dan kita kawal diri kita, mohon perlindungan daripada Allah SWT agar kita tidak dilemahkan oleh emosi-emosi negatif yang kemudian merugikan kita dan merugikan orang-orang di sekeliling kita juga, kan. Orang lain pun sedih tengok kita kalau kita murung. So kita mohon lindungan daripada Allah SWT. Kita baca setiap pagi dan setiap petang, insya-Allah. Jadi itu saja untuk kali ini. Sahabat-sahabat yang sempat mengikuti webinar menggapai Lailatul Qadar pagi tadi, boleh kongsikan juga ilmu-ilmu yang kita dah belajar, kongsikan supaya lebih ramai dapat manfaat. Kita gunakan hashtag tanda palang misi Al-Qadar dan juga hashtag doa hijrah. Jadi semoga Allah SWT beri kita kekuatan untuk berdiri dan menghidupkan malam yang pertama daripada malam ganjil hari ini, malam yang ke-21, insya-Allah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi rakan-rakan, sahabat-sahabat semua, jangan lupa juga ikuti dan subscribe Telegram kita, Telegram Hijraat, dan boleh cari link tu di www.hijraat.com. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum.